ni lah point yang orang selalu tangkap gambar kat dalam menginap kat hotel ni. Cantik tak? Cantik kan? Korang boleh tengok lah view dia. Where are you from? I think Indonesia. No. Malaysia? Yes. I know Malaysia. Malaysia number one. Number one. Shut up and sit down. Okay, hari ni hari ketiga kita kat sini. Barulah sempat nak review bilik. Okay, ni bilik kita orang. Okay, ni ruang santai, pepak kat sini. Ambil. Tintong, tintong. Okay. Okay, dia bilik kita orang. Besar tak? Eh, gelap ya? Besar. Okay, ni ni extra bed, dia bagi free eh. Tu anak, baik betul. Free extra bed dia bagi. And then ni ruang tamu dia, tu TV. Lepas tu nak ada dinding, ada fireplace dekat sini. Tapi tak boleh. Lepas tu kat sini, kat ada best tak? Ha, korang tengok atas. Ni bilik paling best dekat Hotel Elif Cave Suite ni. That's why dia pilih macam ni. Boleh dapat lepak sesantai dengan baby. Kat sana ada meja nak makan. Kalau sampai ada baby pun, dia dah bagi, dah siap-siap. Crib. And then sini meja nak bersolek-solek bagai lah kan. Okay, ni bilik. Solah sepas sikit. Okay, ni bilik. Ni semua, kalau korang bernampak, ni bukan katil ya. Batu yang diorang ukir, betul-betul cave yang diorang ukir jadikan katil. Ni pun sama, ni semuanya cave. Ada bathtub. Okay. Kat sini pula, adik buka akan ni, lampu. Lampu tandas. Ya. Okay, ni dia punya bilik mandi dia, ada jacuzzi. Cave ni je yang ada jacuzzi. So kalau korang datang ke Cappadocia, korang nak tidur dekat Cave Suite, korang boleh pergi Elite Cave Suite. Lepas tu korang ambil yang bilik dia yang suite ni lah. Baru ada jacuzzi dan ada fireplace, everything. Dan bilik dia paling besar dekat sini lah. Balut. Kita orang kat sini 3 hari. Rasa macam nak tambah tapi bilik dah full. Okay, lepas sini. Kalau pagi-pagi sunrise, korang boleh lah feeling-feeling tengok balon udara daripada sini. Tapi sekarang ni dah tak adalah. Biasanya kalau musim winter ni, balon terbang pagi sahaja sebelum sunrise. Tapi winter cuaca bukan hari-hari baik. So bukan hari-hari balon akan terbang. Macam semalam ada balon terbang, tapi hari ni tak ada. Hari ni gloomy sikit, lepas tadi hujan.
And then balloon tak dibenarkan terbang. So kalau korang datang time winter, ada je balloon korang grab terus. Macam kita orang ingatkan semalam hari first, so macam nak pergi naik hari ni. Sekali hari ni balloon tak terbang, petang ni dah nak pergi Ankara, pergi Bolu, so mungkin next time lah. Okay, apa lagi nak cerita pasal Cappadocia? Kalau kat sini korang boleh tengok, kalau macam saya ada hantar video semalam daripada bilik korang ni, korang boleh tengok balon terbang kat sini je, kat depan-depan tu je, yang lapang tu. Kat depan-depan tu balon dia terbang, tapi tak boleh lah hari ni tak ada balon. Lepas tu kat sana ada tempat tangkap gambar yang cantik. Sekejap lagi kita pergi. Ni semua bilik-bilik ni. And then kat atas viewpoint dia pun ada kan, tempat tangkap gambar cantik. Nanti kita pergi situ sekejap lagi. Stay tuned. Selalu tangkap gambar kalau menginap kat hotel ni. Cantik tak? Cantik kan? Korang boleh tengok lah view dia sampai belakang tu. Kalau time balloon terbang lagi cantik. Tapi nak buat mana hari ni tak ada balloon. Kita orang dah pakai princess-princess ni konon-kononnya nak OOTD dekat balloon tu. Nak buat macam mana kan? Kita hanya merancang, Allah yang menentukan. Ya, turun je. Yeah, we hope you can always contact with us. All right, do you have a car? Yeah, we have a business card over there. He will give you straightly call WhatsApp. Yes, yeah, WhatsApp numbers. All right, yeah. Thanks so much. Cappadocia. We're gonna miss you in the cave soon. Assalamualaikum. Salam. Recommended guys, recommended. Semua orang boleh lah datang ya tidur. Habis sampai habis. Ingat. I wish. Thank you.
my friend. Hi. Hello, my friend. Dia lagi tertarik dengan bunyi kawan-kawan dia kat sana. Tertarik dia. Okay. Okay. Why not? Is it enough, small? You want medium size or I make it? Medium, how much? 75. 75? Medium size, good. Yeah. Where are you from? I think Indonesia. No. Malaysia? Yes. I know Malaysia. Malaysia number one. Number one. Which one do you want? Which one do you want? Come. Always ladies. I don't know. Always ladies. You choose. Come, please. Caramel. Okay, my friends. This for you, Kang. Thank you. You did just. This for you, my brother. Thank you, honey. Thank you. Yeah. 75 per gram? For Mendrix, that one is it. The woman is, this will be changing for the price. It's like 100 euro. 100, or because of the design? Design and for the more work, because the woman... Yeah, have diamond, right? Yeah, so many zircon stone, you know? Okay, because it's even more work, it will be price going up. You can choose one of them, I can explain to price. Because for the man, it is simple like that, right? Yeah, because make it easy, prices come down. You know, the woman is like 100 till 200, it will be changing. When the grandma only 7, they are woman prices. Very expensive. Yeah, last week. Brother, woman always complicated. Man is simple. Yeah, no, woman, last week, something like that, I think, they are paying like 1 point. Yeah. 187 grams, they are paying $110. $110. Oh. Sekarang nak beritahu ni, kalau korang datang kepada Okia, korang nak cari souvenir, korang kena datang kedai ni tau. Kita orang dah terbeli mahal sebenarnya semalam. Sebab kita orang beli dekat Fiji Valley tu, ya Allah, mahal. Rasanya 5 kali ganda kot. Kat sini murah gila, 3 tukar lira ada. 5 ada. Haa, kat sana semalam 15 kan ni? Ini 5 je korang datang kita ni tau. Haa, kita orang dah terkena, so korang jangan terkena lagi. Kita orang main redah je tu. Ni yang mahal ni, semalam kita orang beli ni pun 15, kat sini 10 je. So sad. Lepas tu nasib baik tak terkena semalam nak belikan bapak mertua I t-shirt. Kat sana semalam 150 turki lira. Kat sini 60. Baik tau. So korang kena datang sini eh. Lepas tu diorang pun ada jual zutanite juga, which is memang murah. Nanti kita attach gambar kan. Nanti kan tadi. So, macam mana mama boleh macam tuju dia dengan ice cream yang mahal tu? Ha? Mas. Ya Allah, dia letak ni. Ada di Tiber. Okay. Tengok, sekarang kita nak beli fresh juice. Yeah. Orange juice. Yes. Abang kata orange juice tu paling sedap. Yang campur-campur. Campur tak sedap. Gila. Can I refer? Malaysia. Malaysia. 5 biji guys, 20 turki lira je. Es krim tadi 150. Yang tilamuk aku beli satu cup ya, yang made in US punya. Hai, tak tahulah terpukau ke. Yang kekacakan Brad Pitt US cream tu. Are you excited?
What's it here? Hello. Okay, kita nak lunch dekat sini, dekat restoran Chef Kebab. Mana menu? Oh, kena ambil sendiri dengan menu dia. Sekejap, dia macam chicken ada menu lagi. Ada. Dia macam wow, kita menu dia ni. Jomlah kita tengok apa kat dalam ni. What? Ikan ni lagi murah daripada es krim aku beli tadi. Tak ada lagi es krim tadi. Nanti kita cerita pasal es krim tadi. Walaupun dia cakap es krim tu daripada susu kambing. Saya masih sedih ya. Satu kon tu RM23 kalau convert. Jom kita nak makan apa ni? Ni ayam ni kan daging. Oh ni ikan tu grill tu. Ikan grill tu hari tu cakap. Ada sekarang dengan nasi tak? Ada. Tadi dia suggest ambil yang ni. Agak lah kita bukan makan sebanyak ini ya. Dia orang makan banyak kan. Hello. Hello. Hi. Hi. We choose first. Mixed curry, what's good? Soup, one thin soup. Okay, nak lunch dekat ni, sini. Okay, first kita try ni dulu. Nak try ni ikan. Ikan ni dibakar. Luasnya, ni kan apa? Kan? Sedap. Memang sedap lah. Tak tipu. Dulu dia bagi ni sekali lah. Roti kan. Finally, setelah 5 ke 6 hari dah kat sini, barulah jumpa nasi. Tapi nasi dia macam keras. Ya, nasi dia. Nak ikan ni. Mungkin ikan yang makan kat sushi tu pula. Okay lah ni. Sebenarnya daddy punya. This one mami punya. Macam mana nak makan ni? Tak ada pinggan. Bagi ni. Ambil ni. Angkat ni. I take this one. Ni apa ya, kambing? Sedap. Tak ada siapa nak balik. Jom lah. Kenapa cerita kedai ni sedap? Kenapa roti dia? Sekejap. Sini je. Sini. Makan dengan ni kot. Sedap. Sedap tau. Dan ni. Sekarang nak sambung makan. Banyak dah selesai.